Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, ini adalah untuk revision chapter 17. Kita tengok awak punya learning outcome. Yang pertama, dia nak define and calculate capacitance of capacitor. Jadi, apabila dia nak suruh define, macam biasa saya tahu awak akan guna ayat panjang-panjang tu. Tapi nak memudahkan, awak kena guna hanya dia punya equation. So, semua definition yang saya bagi tahu dekat awak, dekat revision yang lepas-lepas pun, saya akan sentiasa guna equation. Jika dia tak ada, kalau dia ada equation, guna equation lah. Bila dia tak ada equation, baru kita guna ayat. So, untuk capacitance, dia punya simbol adalah C. Okay, C. Dan dia punya unit farad lah. Awak kena tahulah unit dia mesti farad. F, farad. So, C, formula untuk capacitance adalah C equal to Q over V. Kemudian, explain lah. C itu adalah capacitance. Q adalah charge between plates. V pula awak punya voltage across the capacitor. Satu lagi equation yang awak boleh guna untuk define capacitance adalah C equal to K epsilon naught over K epsilon naught A over B. C kat sini dia adalah capacitance. K pula dielectric constant. Epsilon naught ni adalah permittivity of free space. A adalah area of one plate. Okay. Dan D adalah distance between plate. So area of one plate ni awak kena mention, and distance between plate ni pun awak kena mention. Kalau awak sebut distance pun kita tak tahu apa benda, right? Okay, bila soalan tanya macam mana nak increase the capacitance, okay, awak ada capacitance, macam mana nak increasekan dia? So you can refer to the equation C equal to QV. Kalau tengok kat sini, kalau awak increasekan Q, awak akan increasekan C. So macam mana nak increasekan C? Yang pertama kena increasekan Q. Charge. Awak boleh increase charge across the plate. Okay. Lepas tu tengok kat sini V dekat bawah. So you can say that you can increase capacitance when you decrease the voltage across the capacitor. Okay. Dan kalau tengok equation ni, yang pertama macam mana nak increase capacitor, you boleh insert dielectric. Insert dielectric. Okay. Yang kedua kita tengok area. So you can increase the area. Area of the plate, awak increasekan dia, so capacitance awak akan increase. Lepas tu tengok D ni. D ni dekat bawah, bermaksud bila you kecilkan D. You dekatkan dia, awak akan dapat increase capacitance. So benda ni awak kena explain dalam bentuk ayat lah. Jangan explain nak panah macam ni, nanti tak dapat markah. So increase capacitance, charge must increase, voltage decrease the voltage, increase the area of the plate or decrease the distance between the plate. Learning outcome yang kedua adalah kita nak explain dan calculate capacitance of the capacitor with the dielectric bila kita ada dielectric. So the relationship between capacitance with dielectric is C equal to K C naught. Ataupun kalau dia tanya what is dielectric, you can say that K equal to C over C naught. So K adalah dielectric constant. Okay, C kat sini pula adalah awak punya capacitor with dielectric. Dan C naught adalah capacitor without dielectric ataupun capacitor with air in between. Okay, ini cumalah dia punya definition of dielectric lah. This is kita panggil dia sebagai dielectric constant. So kalau dia suruh awak explain macam mana terjadinya macam mana dielectric boleh membantu. So kita akan tengok next slide. Okay, ada dua situasi untuk dielectric ni. Yang pertama adalah disconnected with battery, and yang kedua adalah connected with battery. Okay, kalau soalan suruh explain dielectric sahaja, how the dielectric works, awak just explain yang disconnected ni je lah. Okay, bila kita ada capacitor, so the first thing yang kita buat adalah kita charge dia sampai fully charge. So bila dia fully charge, dia akan ada charge Q dan dia akan ada electric field in between. Kita simbolkan dia sebagai E0. Okay.
Dan kita masukkan dielectric. Bila dielectric masuk, E induce produce. E induce ni akan menyebabkan E total decrease. Sebabnya kita ada equation yang E equal to E naught, E equal to, betul lah, E naught minus E induce. So apabila E awak decrease, V awak pun akan decrease according to the equation V equal to ED. When V decrease, awak punya capacitance akan increase according to C equal to Q over V. So ni saya dah mudahkan ayat dia untuk awak. So kalau soalan tanya, awak boleh guna di sentence. So what happen bila dia dah sambungkan dengan bateri? Apabila dia sambung dengan bateri, sampai dekat V decrease ni, awak boleh guna ayat yang sama. But however, sebabkan dia masih lagi bersambung dengan bateri, the capacitor akan continue to charge until awak punya voltage across the battery equal to voltage across the capacitor equal to voltage across the battery. V naught ni across the battery. Disebabkan ni, awak punya charge akan increase. Akan lebih banyak daripada charge yang asal tadi. So, apabila charge increase, Q increase, C awak pun akan increase according to the formula C equal to Q over V. Okey, yang seterusnya adalah pasal energy store in a capacitor. So, energy store in capacitor, simbolnya adalah U. So, the explanation tu tak apalah, awak tak perlulah nak explain pun dalam energy store ni. Awak cuma perlu tahu dia punya equation, which is U is equal to 1/2 Q square over C, atau you boleh guna 1/2 CV square, ataupun you boleh guna 1/2 QV. Hafal salah satu sahaja and you kena ingat C equal to Q over V. So kalau you hafal this one, you akan dapat 1/2 QV. So let's say awak nak cari, awak punya soalan ada C dan V sahaja. So kita masukkan equation this, kita gantikan Q. So akan dapat Q awak adalah CV darab dengan V. So awak akan dapat 1/2 CV square. So dapat balik soalan ni. So that is how you remember energy store. Untuk learning outcome yang keempat dan kelima, saya akan explain sekali, which is dia related. Awak kena tahu macam mana nak explain charging dengan discharging and how to calculate the charge and also voltage. So yang pertama awak kena tahu adalah macam mana nak lukis circuit. Okay, circuit. So bila charging, awak kena lukis awak punya circuit tu, dia bersambung dengan bateri. So bateri dia akan bersambung dengan resistor. Resistor. Lepas tu dia akan bersambung dengan awak punya capacitor. So capacitor macam ni betul ke? Ni resistor. Capacitor macam mana? Capacitor saya sendiri pun lupa dah. Capacitor dia panjang. Dia sama panjang. So bateri dia berbeza panjang kan. Capacitor sama panjang. Dan dia bersambung. So untuk charging kena ada bateri. So resistor ni sepatutnya tak ada pun tak apa. Tapi memandangkan nanti kita akan guna the equation yang ada R. So kita letaklah resistor kat sini R. Dan awak punya capacitor ada capacitance C. Okay, untuk discharging kita buang dia punya bateri. So awak hanya akan tinggal awak punya resistor dan juga awak punya capacitor. So resistor akan ada value of R and capacitor akan ada value of C. Okey, untuk charging, ayat yang pertama yang awak kena tahu adalah charge across the capacitor. Charge across the capacitor at T equal to 0. Waktu starter dia, T equal to 0, awak punya charge adalah Q equal to 0. Q dia equal to 0 lah sebab dia belum charge kan. So, the capacitor is connected. Capacitor connected with the battery. Then, the capacitor akan will charge gradually. This one ayat ni awak kena faham betul-betul. Gradually. Dia charge sikit by sikit. Dia bukan charge terus serentak macam tu. Until sampai awak punya charge across the capacitor sampai Q maximum. Q maximum kat sini kita letak dia sebagai
Q naught. Q naught awak is equal to C V naught. Okay, V naught awak di sini adalah, awak punya V naught kat sini adalah V across the battery. So, V naught adalah voltage of the battery. Alright. Kemudian seterusnya awak boleh cakap yang the charge cross capacitor at time T is, okay, awak boleh cakap kat sini dia punya charge adalah, awak guna formula Q equal to Q naught 1 minus, okay, this one saya nak betul-betul tekankan dia adalah exponent. Okay, exponent bukan E, bukan charge of electron. Ramai yang saya tengok dalam quiz, dia buat 1.602 darab 10 negatif 19. Salah, dia adalah exponent negatif T over RC. So, tak nak keliru guna ayat exponent ni. Jangan guna E. Nanti awak masukkan value of charge. And the voltage across the capacitor at time T is, awak kena guna V kecil. V equal to V naught. Sama juga dia punya equation, 1 minus exponent negative T over RC. Alright, this is your equation. Untuk discharging pula, macam mana awak nak explain discharging? Yang pertama adalah charge across, awak punya capacitor tu dah fully charge. So, at charge across the capacitor at time T, at the beginning, at time T equal to 0 is Q max. Dia dah di-charge sepenuhnya. Okay, dia dah di-charge sepenuhnya. So, the capacitor is taken. Then, the capacitor kita disconnect dengan battery. Disconnect with the battery. So, your capacitor akan discharge gradually. Sama juga, dia akan di-charge secara sikit by sikit. Dia tak terus, dia takkan charge terus sampai kosong. Dia akan charge sikit-sikit. Discharge gradually until awak punya Q is equal to 0. Until Q equal to 0. Untuk yang ni, awak punya charge across the capacitor akan guna equation Q equal to Q over Q naught. Awak akan dapat this one sekejap lagi. Okay, Q equal to Q naught. Exponent, awak terus darab dengan exponent. Dia dah tak ada 1 minus tu, darab exponent dengan negative T over RC. Okay, make sure exponent saya ingatkan lagi sekali, it is exponent, not the charge of the electron. Dan awak punya voltage across capacitor adalah V equal to V naught. Sama juga exponent negative T over RC. Okay, negative T over RC. Terletak ni pula. So, awak punya ni, this is your equation for V naught. No, V naught pula. Voltage across capacitor. Kita suruh lukis graph. Okay, graph for charging. Yang pertama, awak kena lukis part C. Okay, part C. Lepas itu, ini adalah awak punya Q. Mesti ada unit, which is unit of Q adalah coulomb. Dan kena ada T kat sini, which is unit of T adalah S. So, dia punya charge, dia punya graph, bentuk graph awak adalah something like this. So, here is your Q max. Dekat sini nanti awak akan tengok awak punya time constant. Okay, untuk discharging pula, awak punya part C pun mesti sama. Kena ada Q dan kena ada unit. Dan kat sini T mesti ada unit juga. So, dia punya charge, dia punya graph adalah something like this. Okay. So, kat sini adalah awak punya Q naught. So, this is how you draw the graph.
Bawah charging dengan discharging, awak juga akan ada time constant. So time constant ni, kalau dia tanya definition of time constant, awak just bagi equation lah, which is kita akan guna simbol tau equal to RC. So your tau here adalah time constant. Okay, hari tu saya tengok dalam quiz bila saya tanya ni, bila dia suruh define ni, dia guna tau ni time constant lah. Lepas tu dia terus define RC, which is the time constant between the apa-apalah, dia explain balik apa benda tu. So awak kena explain lah, R tu adalah resistance, dan C adalah awak punya capacitance. Bukannya awak explain balik RC tu apa. R tu adalah resistance dan C tu adalah capacitance. So itu je, tak perlulah nak bagi tahu 63% ke apa-apa semua tu, tak perlu. Tapi apakah maksud yang dibawa oleh awak punya time constant ni adalah kalau charging, at charging, okay, at charging, the capacitor at time equal to time constant, at time equal to RC, okay, at time equal to RC ataupun time equal to time constant, awak punya okay, alright, awak punya kapasitor dia dah charge, that is charge until dia 63% daripada awak punya fully charge, which is kalau dia suruh cari the value of Q ataupun the value of V during charging when you have something like awak ada time equal to RC, dia suruh cari berapa nilai Q awak. So awak boleh guna Q equal to 0.63 darab dengan awak punya Q0. Macam tu je. Kalau dia suruh cari Q at time constant, which is awak punya Q, kita boleh cakap dia sebagai T equal to tau. Bila dia suruh cari Q at time constant, awak punya value awak boleh darab dengan 0.63 sahaja. Tapi at this charging, awak punya kapasitor tu at time equal to time constant, awak punya kapasitor tu dia dah discharge, kapasitor dah discharge sehingga until 37% daripada dia punya maximum volume of its Q maximum. Okay. So kalau dia suruh cari awak punya charge ataupun awak punya voltage apabila awak punya time tu sama dengan awak punya time constant, awak boleh cari dia darabkan dengan 0.37 je. 0.37 darab dengan Q not. Macam tu je. So untuk definition guna this one, untuk explanation guna this one. So biasanya dia bukan nak cari explanation lah, dia suruh carikan nilai Q bila time is equal to time constant. So you need to know, mula cari time constant which is RC, ataupun awak boleh terus cari macam ni, 0.3 darab Q naught. Okay. Okay, last punya learning outcome adalah the combination of the capacitance, which is awak kena cari equivalent, lepas tu kena cari pula dia punya Q ke, dia punya V ke, bila kapasitor awak in series dengan parallel. So dia akan campur dua ni. This one saya boleh cakap yang setiap tahun dia akan keluar. Dia takkan miss mesti akan keluar this one. Saya tak boleh bantu banyak untuk this subtopic. Sebab apa? Sebab awak kena buat latihan. So you can get some example from my video. So try buat dan tengok macam mana saya explain. Saya cuma boleh bantu untuk awak hafal dia punya equation. So bila awak ada capacitor in series, okay, capacitor in series awak punya C equivalent adalah 1 over. So 1 over C equivalent equal to 1 over C1 plus 1 over C2. So dekat sini awak punya charge yang sama. Charge equivalent awak will be equal to charge Q1 equal to Q2. Bila charge sama bermaksud awak punya voltage adalah tambah. V0 adalah voltage equivalent. Tak salah V0 ke V equivalent. V1 plus V2. So untuk parallel pula dia akan terbalik, which is awak punya V yang akan tambah. So V equivalent is equal to this one tambah, this one akan sama dengan lah V2. So your Q yang akan jadi tambah Q1 tambah Q2. So your C equivalent will be tambah sahaja C1 plus C2. So jangan tertukar dengan resistor. So untuk resistor nanti you akan tengok macam mana. Saya akan sentuh sikit. So untuk series awak punya resistor equivalent adalah tambah. Okay. Untuk parallel awak punya resistor equivalent adalah 1 over. So jangan tertukar. Okay. Jangan tertukar. Right. Untuk kapasitor awak akan ada parallel C1 plus C2. Untuk series 1 over. Okay. Itu sahaja revision untuk chapter 17. Awak boleh tengok saya punya contoh soalan untuk combination of capacitor. Dan good luck